Mirror on the wall, here we all again. Dream arise and fall, you'd be my only fame. Yo, what's up? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? So guys, yup, lama dah tak jumpa. Sebab, ya, hari tu aku nak bagi tahu sikit lah. Sebab aku tergendala sikit aktiviti YouTube aku ni, disebabkan aku balik rumah mak aku minggu lepas. So aku nak pergi buka puasa dengan dia, nak spend time dengan dia kejap lah, seminggu. And then ya, yeah, disebabkan itulah aku punya YouTube aktiviti ni tergendala seketika. Tapi tak apalah, ya, nak buka puasa dengan mak kan. Mak aku tu dia kerja kat Penang. Kalau bulan puasa ni dia jual nasi lah, nasi kerabu. Nanti korang pergi eh, nasi kerabu dekat aku tak tahu nama tempat tu apa, seberang Perai ke apa, lupa. Ah, seberang Perai, di dekat dengan flat yang belakang Petronas dekat Politeknik seberang Perai tu. Yes, kat situ. Nanti korang pergilah. Ada bazar Ramadan kat situ, kecari akak wen nasi kerabu. Ah, tu mak aku lah. Dan dia kerja sana mencari sesuap nasi untuk menyara anak yang tak guna macam aku ni. Iyalah, 22 tahun tak kerja lagi, apa nak jadi Lukman? Alah, tak kerja, mana nak cari kerja? Lurah malas nak kerja, masalah juga sebenarnya. Tapi tak apalah, siapa WhatsApp ni? So guys, yeah, and itulah sikit aku nak bagi tahu sebab apa aktiviti YouTube aku tergendala seketika. And yeah, right now I'm back. So guys, hari ni aku nak main game No More Cat Mario. Sebab ya, yeah, yang stage 6 tu nanti aku akan main lain kali lah. Nanti kalau aku ada mood nak main, aku main lah. And then hari ni kita main game baru pula. Game ni genre dia action. And then boleh lah, berdasarkan review dalam YouTube yang aku tengok, macam best. Tapi korang jangan expect game ni best sangat. Sebabnya game ni game 2D je. Aku main game pun semua game 2D. Tak ada semua. Baru satu game main. Lukman, shame on you. So, nama tajuk game ni The Expendables. So, nak tengok macam mana gaya gamenya? Tengoklah. So guys, without wasting any time, let's hit it. Kita kena ganas sikit. Kita main game. What? Oh, player 1. Kita main game gini, kena ganas. Tahu tak? Okay, good. Come on, man. 3, 2, 1, go. Yes. Oh, apa ni? Apa ni? Eh? Ni gerak arrow. Okay, lompat arrow juga. Ni apa tembok ni? Oh, si bisa. Eh, weh. Anggap dia ni? Apa kaya ni? Oh, bom dia. Ganah bom dia. Eh, ni bom juga. Okay, go. Kita pergi eh. Oh, damn. Oish, American. But I'm not American, I'm a Malaysian. He's son of the crap. Oh, ikutlah. Oh, weh. Oh, bomb. Okay. Bang, kita nak atas lu lah. Oh, dia jahat di atas. Weh. Oh my god. Dom. Boom, ya. Badai muka. Mati lo. Huh. Eh, aku gelap mati. Mission fail. Wow guys, ni game ni bagi aku not bad. Setakat ni lah. Oh, ni pisau pula. Okay. Oh, gila kan. Buat anak tangan yo. What? Oh. Damn, I'm sorry. Ni situ pun sakut lagi.
Wih, ini pistol lain, mesti pistol lain. Oh, ini bau yolo pistol. Wow, oh, okay good. Okay good. Mana ni? Oh. Hei, sip lah. Nggak jatuh pak tadi pula. Ini apa ni? Wih. Ya Allah, ya. Jangan lah, jahat lah saya muna. Wih, ada babi. Babi. Oh, lihat ni. Lihat ni makan. Damn. It's racist, man. Whoa, what the hell is this? Oh, kita boleh rekrut, okay? Yeah. Oh, American again. Ay. Wih, bo, jangan. Oh. Jangan lah, degah lah demo ni. Oh, damn. Oh, mulai gitu, gawe tu nya anyo, dia pun tiga. Area liberate. Wow, segitu sahaja game dia. So kita tengok lagu mana pula game dia. So go. Come on man. Just be faster a little bit. Oh, kita ada gu. Gu ni maksud dia, maksud gu tu dia macam ada team lah. Oh. Ya Allah, pistol. Nyusahkan orang betul lah. Kita boleh rekrut. Oh, okay, boleh rekrut lagi. Nah, ambil pistol. Cepat. Oh, okay. Who the hell is this? Oh my god. Kita kena ambil dia ke? Ui, gila. Noya betapa degahnya eh. And betapa degah pistol peluru tu game tengok. Ya, pakai belakang. Gila. Baik lah. Bam. Mana lagi yang bangsat-bangsat? Okay, good. Gila. Matilah aku. Mata. Oh, dia tu lo bereskan. Oi. Udah mati semuanya. Oh, atas ni tak boleh. Tak boleh lagi. Oh, mati kau, ha. Wow, ha, mati kau. Woo. Okay, good. Yeah. American again. Bam. Woo. Macam best je main game ni. Tak tahulah kenapa. What the hell is that? Oh my god. Apa tu? Pergilah. Bodoh. Oh. Damn. Kena tembak macam tu je. Ya Allah. Ulang lagi. Apa ni? Apa lambat sangat? Cepat sikit. Ya Allah. Your precious bros has been captured. They are about to learn the true meaning of expendable. Okay. Aku tak faham juga sebenarnya. Okay, what is this? Oh. 2-1. Apa? Oh, okay. Apa ni? Flexion complete. What the boy did you? Benda disebut tu. Apa ni? Oh, dia balik. Dia balik apa ni? Pisau. Okay. Okay. Selunya lah. Cepat sikit boleh tak? Aduh, yai. 20 minit lah. 7 minit. Ada. Dah nak habis lah. Biasa 12 minit, kamera aku dead off terus. Aku tak tahu kenapa. Dia macam tak boleh nak record lama. Aku pun pelik juga sebenarnya. Tapi tak apalah. What the? Apa tu?
Da-da-da-da-da-da-da. Pew! What the? Lagi. Macam mana aku nak naik? Huh? What the? Bam! Okay, good. Bom! Wih, macam mana aku nak naik? Okay, boleh. Apa ni? Lepat. American again. What's wrong with American? I know this game from America, but yeah, tak perlulah setiap kali sampai checkpoint tu. What? Sampai checkpoint tu. What? Susahlah. Apa ni, ni punya pistol ni. Ha. Jadi macam tu tu. Bam. Mati kau. Susah gila pistol ni. Eh, siapa tu? Can I reach it? What? Mati lagi. Ha ni. Pakai Gatling gun lah senang sikit. Whoop. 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 Gila bhai. Macam mana nak naik? Alah, oh sana. Okay, faham. Okay. Broad death. What the? Mati lagi. Ya Allah. Oh, kita kena save yang kat bawah tu. Turunlah apa tu. Haa. Okay, I save you. Oh. Ada. Balik pisau lah. Kau tak ada pistol lain ke? Ya Allah. Kau memang hidup dengan pisau je. Macam ni. Hop. Bam. Ya Allah, susah juga game ni. Nampak je macam 2D tu. Susah tu. Gila. Cakap ke air. Doh. Susah doh. Bangs. No, I didn't say nothing. Bam! Where the hell I go? Wih, macam mana aku buat tu? Aku nak pergi mana ni? Wow. Oh, okay, atas tu. Ah, Eddie, datang. Dua stage. Senang je. Apalah sangat. 11 minit. Aku rasa kena berhenti sampai di sini sahajalah. Sebabnya dah 11 minit. So, yeah. Itulah The Expander Bros. So, macam mana game tadi? Best ke tak? Please komen kat bawah. Bagi tahu best ke tak game ni. And then, komen juga kat bawah. Bagi tahu. Aku ingat bapak aku tadi. Bagi cadangan game apa yang aku perlu main. Dengan syarat game tu adalah 2D sahaja. Buat masa sekarang 2D lah. Yelah, maklumlah. Laptop aku ni pun laptop biasa je. HP biasa je. Laptop-laptop yang orang buat assignment. Ni bukan laptop ROG. Bukan laptop Alienware, abang. Aku bukan lelaki kaya. Bukan Tony Fernandez. So guys, thanks for watching. Don't forget to like, comment, share my video and subscribe my YouTube channel. I'm Ahmad Luqman and I'll see you guys on the next video. And last but not least, have a nice day. Assalamualaikum.